أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد Pertama sekali kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menguniakan kepada kita Yang telah menciptakan kita dan menguniakan kepada kita nikmat-nikmat yang sangat banyak Sama ada nikmat yang zahir maupun nikmat yang batin Mudah-mudahan segala nikmat-nikmat itu sentiasa dikurniakan kepada kita dan dijadikan kita orang-orang yang mensyukuri nikmat. Mudah-mudahan dengan berkat syukur Allah Subhanahu wa taala bukan saja mengekalkan nikmat yang sedia ada malah ditambah lagi dengan nikmat-nikmat yang lain. Dan insyaallah pada malam ini kuliah Masjid Amidin ingin meneruskan huraian kalam hikmat Al-Sheikh Ahmad Ibn Athaillah Al-Iskandari radhiyallahu anhu yang termakt di dalam karya beliau Al-Hikam dan kalam hikmat yang ingin dijelas pada malam ini, dijelaskan pada malam ini ialah kalam hikmat yang ke-223 yaitu kata-kata Syekh Ibn Atha' la tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurruhu ma'siyatuka wa inna ma'amarka bihadhihi wa nahaka 'an hadhihi lima yang mudah alaika. Maksudnya tidak berguna bagi Allah taatmu dan tidak mudarat bahaya pada Allah maksiat yang dosamu dan sungguhnya Allah menyuruh kamu berbuat taat dan melarang kamu dari maksiat yang dosa itu untuk kepentinganmu sendiri. Jadi mursi kalam hikmat Syekh Ibn Atta' yang ke-223 ini, Syekh Ibn Atta' nak menjelaskan bahawa segala ketaatan yang kita lakukan, yang dilakukan oleh makhluk atau kemaksiatan yang dilakukan oleh mereka itu tidak merubah sedikit pun tentang kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Hakikat Tauhid Yang menjadi pegangan kita Ialah Allah Ta'ala bersifat maha kaya Tidak berhajat Bergantung kepada yang lain Itu adalah merupakan salah satu di antara Asas-asas akidah ketuhanan kita Iaitu Allah Ta'ala Bersifat maha kaya Dengan itu tidak berhajat Tidak memerlukan kepada yang lain tidak berhajatnya Allah taala kepada yang lain ini mencakupi semua segi. Tidak berhajat kepada pencipta. Tidak berhajat kepada pertolongan, bantuan dan sebagainya. Jadi sifat yang kita kalau kita mengaji sifat 20 tu dia akan merujuk pada sifat qiyamuhu binafsih. Kalau kita terjemah perkataan ini sebab dari segi bahasa ni kadang-kadang boleh menyebabkan kekeliruan pun boleh jadi juga. Kerana bahasa ni sentiasa berkembang. Dari segi penggunaan dia tu. Jadi dari satu zaman ke satu zaman ada perubahan-perubahan. Kalau dulu perkataan Arab yang digunakan untuk menjelaskan makna ni ni, Allah Ta'ala Maha Kaya ni dengan hati tidak berhajak kepada yang lain, digunakan perkataan Qiyamuhu bin afsih". Jadi kalau kita tengok kitab Usuluddin, kebajau kitab Usuluddin, salah satu daripada ini, sifat -sifat Jadi, ulama -ulama uh, sifat-sifat salbiah. Jadi ulama-ulama Usuluddin meletakkan sifat ini di bawah klasifikasi sifat salbiah. Tak apalah, itu sebagai pembahagian ulama Usuluddin. Intinya apa? Iaitu Allah Ta'ala itu maha kaya dengan hati tidak berhajat kepada yang lain. Pada zatnya, pada sifatnya... Pada asma'nya... Pada afa'alnya... Semuanya... kaya Kalau pada zatnya... Tengah reti Allah Ta'ala tidak memerlukan kepada pencipta... Dia lah yang maha wujud... Yang tidak diciptakan... Yang tidak perlu kepada apa-apa... Tidak perlu kepada... Pencipta manapun... Kalau merujuk pada sifat... Bahawa sifat Allah Ta'ala itu maha sempurna... Tidak ada yang kurang... Tidak perlu kepada bantuan itu dan bantuan ini demikian juga pada af'al perbuatannya segala apa yang berlaku tu adalah semata-mata dengan kehendak kekuasaan dia berlaku tidak berhajat sedikit pun pada kepada sesuatu yang lain sedikit pun tidak bergantung itu kefahaman yang mudah untuk kita faham tentang sifat qiyamuhu binafsih cuma yang saya rasa nak jelas sikit tadi tu penggunaan bahasanya sekarang Mungkin orang faham satu hari mungkin boleh menyebabkan kekeliruan. Lebih-lebih lagi otak orang lain ini otak lebih ke arah materialistik kebendaan. jadi bahasa-bahasa kiasan ini kau semakin semakin nipih. Orang tak pernah faham dah berkiah-kiah ni zaman lain ni Zaman dulu orang sentimental tinggi. Jadi bahasa-bahasa kiasan tu banyak. Ha, jadi orang boleh faham zaman sekarang ni jadi betul-betul ah dua duanya. Jadi ada kemungkinan orang tak faham. Baik tengok kepada penggunaan bahasa, saya tengok saya senang mengolah sikit di sini tentang qiyam muhinafsih ni. Allah Taala kalau kita terjemah bahasa kita ke Allah Taala tidak berhajat kepada sesuatu yang lain lah. Tapi kalau kita terjemah perkataan Arab tu, Arab tu. Kita terjemah direct secara apa ni, secara zahir perkataan tu tu, terjemahannya dia akan jadi gini berdirinya berdiri dengan sendiri. Jadi perkataan ini sudah lama digunakan. Orang Arab menggunakan perkataan berdiri dengan sendiri kia bin nafsi itu dengan mana tidak berhajat Dan bahasa kita orang Melayu dulu pun faham macam tu. Tapi tak mustahil satu hari anak-anak muda kita ni hak jenis jarang dengar bahasa-bahasa kiasan ni dia faham kot lain. Berdiri dengan hati ya bangun tak perlu orang angkat. Ha. Ha, berdiri. Tuhan ni ada sebab berdiri tapi tak ada ya orang akak. Ha, jangan-jangan yang -jangan mari gitu akan datang. Ha, jadi sebab saya sebab banyak dah perkataan-perkataan, perkataan-perkataan Melayu lama yang diguna pakai oleh orang-orang dulu dalam kitab-kitab mereka. Pada zaman kita ni kita tak faham dah bahasa dia tu. Tak nak faham oleh dah. Banyak dah perkataan-perkataan macam tu. Ha, jadi saya sengaja sebut itu kerana ada kemungkinan-kemungkinan tadi itu Ha, jadi kita balik kepada penggunaan asalnya dia Qiyamuh bin Nafsih Iaitu Allah Ta'ala tidak berhajat kepada sesuatu yang lain Pada zatnya, pada sifatnya, pada asmaannya, pada afaalnya Tidak memerlukan kepada yang lain Okey jelas Jadi berasaskan kepada keyakinan inilah Maka Syekh Ibn al mengulasnya dari aspek ketaatan dan kemaksiatan yang dibuat oleh manusia. Allah memerintahkan hambanya supaya melakukan ketaatan dan melarang hambanya daripada melakukan kemaksiatan. Baik, perintah Allah Ta'ala kepada mereka ini Allah Ta'ala suruh buat Kalau kita ni suruh orang buat atau buat ni Selalunya ada manfaat yang kita nak Ada faedah yang kita boleh Itu kita suruh orang Suruh orang buat benda ni Larang jangan buat benda ni Selalunya ada manfaat yang Kalau tak boleh kita pun boleh ke orang lain benda gitu ada manfaat yang kita kita harapkan yang kita sendiri harapkan yang kita perlukan jadi mungkin kalau tidak dijelaskan ini ada kemungkinan setengah orang yang barangkali tidak mendalami pengajian ini ada sangkaan tu jadi ketaatan-ketaatan yang dibuat oleh manusia ini mungkin boleh menambahkan sesuatu pada Allah mungkin dan kemaksiatan-kemaksiatan kemaksiatan yang dibuat oleh makhluk ini Mungkin boleh mengurangi sesuatu tentang Allah Ada kemungkinan itu ha, Maka itu pertama sekali Dari segi akidahnya Itulah perkara yang bercanggah dengan akidah ha, Jadi merujuk kepada sifat kiamu bin afsi tadi itu Allah Ta'ala tidak berhajat kepada yang lain Dengan erti segala apapun Termasuklah ketaatan yang dibuat oleh makhluk ini Dan juga kemaksiatan yang dilakukan oleh mereka Tidak merubah sesuatu pun tentang Allah kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak merubah kesempurnaannya. Jadi kalau begitu, ketaatan yang dibuat oleh manusia ini dan kemaksiatan yang dilakukan oleh mereka itu kembali kepada siapa? Kesannya kepada siapa? Kepada diri manusia itu sendiri. Segala ketaatan yang mereka buat akan mendatangkan kebaikan kepada mereka. Segala kemaksiatan yang mereka lakukan akan mendatangkan mudarat kepada mereka juga dan manfaat dan mudarat eh uh, ketaatan manfaatnya ketaatan ini dan mudaratnya kemaksiatan ini kadang-kadang berlaku di dunia ini sebahagiannya nampak benda pada dunia di dunia ini dan sebahagian lagi yang jelasnya berlaku di akhirat kalau ketaatan manusia ni di akhirat insya-Allah Allah, Allah taala akan memberikan ganjaran pahala lah seperti yang dijanjikan. Ha, jadi ganjaran pahala itu adalah menurut apa yang dijanjikan oleh Allah. Dia bukan nilaian amalan kita tu. Kita kena faham dalam masalah ni, ini perkara-perkara ni, kalau kita tak faham balik, dia boleh menimbulkan pertanyaan-pertanyaan yang mengelirukan. Boleh membawa kepada kefahaman-kefahaman yang keliru. Jadi segala kata-kata yang dibuat oleh manusia ni, dijanjikan oleh Allah, di akhirat nanti balasan yang baik. Itu janji. Artinya apa? Bahawa, segala balasan yang baik di akhirat nanti itu bukan harga amalan kita amalan kita yang kita buat tu dengan ganjaran yang diberikan tu tidak setimpal tidak sepadan tapi diberi oleh Allah sebagai kurniaan daripadanya kena faham situ supaya apa supaya kita ni tidak rasa sombong dan banggalah dengan amalan kebaikan yang kita buat kerana kita tahu apa yang kita buat ni apa yang dijanjikan Allah itu adalah janji pemberian dia kalau kita buat ni tak padang. Tak padang dengan kuning dia tu. Kita kena ada kefahaman macam tu. Kemudian tentang kemaksiatan. Maksiat yang dibuat oleh makhluk ni di akhirat nanti diancam dengan balasan neraka. Itu juga atas ancaman daripada dia. Janji ancaman, janji buruk ni ancaman apa pagi ni. Tapi kalau dia kehendaki dengan rahmatnya, boleh saja diampunkan. Boleh saja. Uh, sebab itu kalau kita tengok ini kadang-kadang berlaku juga um, apa ni kadang-kadang kalau kita tak faham molek benda ni boleh bawa kepada uh, sikap berputus asa kadang-kadang kalau tidak ada hadir kita pun kepada orang-orang yang kita sayang guana tu uh, ni saya nak kait celah sikit lah sekalipun tak kait sangat sebenarnya uh, tak lah tajuk yang kita nak bahaskan malam ni ni kelain sikit tapi saya rasa baik juga saya jelaskan kerana kecelaruan dalam memahami perkara ni boleh membawa kepada hal-hal tadi tu bawa putus asa sama ada melibatkan diri ataupun melibatkan orang yang kita sayang contoh macam mana orang yang kita kasih contohnya mak ayah kita mati dan kadang dia buat salah tak bertobat ada harapan tak dia ni ha. dia kita kata tak ada harapan dah kita akan sedihlah orang kita suka mak ayah kita nenek moyang kita dia dahulu dia mati, dia kan dia mati dalam keadaan buruk lah. Tapi dia Muslim. Dah tak ada rapang langsung dah. Ah. Kita akan jadi sedih. Ha, maka kita nak beritahu atas kesilapan-kesilapan yang dilakukan oleh manusia ni. Apa penyelesaian dia? Ha, apa penyelesaian, penyelesaian dia tu? Yaitu pertama sekali dengan taubat. Itu asas lah. Taubat yang mencukupi syaratnya. Itu penyelesaian asas terhadap dosa-dosa yang dibuat oleh manusia bagi orang yang tidak taubat dan mati dalam keadaan itu atau terlupa taubat atas perbuatan buruk yang pernah dilakukan dulu bagaimana ada kemungkinan tak ada ruang tak dia mendapat pengampunan Allah taala ha. maka masih ada ruangan lain lagi apa ruangannya ruangannya antaranya adalah syafaat syafaat siapa yang dapat beri syafaat Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi salatu wassalam orang soleh awliya, ulama, syuhada seperti yang disebut dalam dalil mereka diberikan kemuliaan oleh Allah dapat memberi syafaat kemudian syafaat ni banyak syafaat yang paling besar sekali orang panggil syafaat Abdul Uzma syafaat yang hanya dikhususkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syafaat apa ni syafaat iaitu untuk memulakan hisap di mahsyar setelah manusia dikumpulkan semuanya di mahsyar menunggu perhitungan ini balasan tak lagi ni, perhitungan baru ni pengiraan baru ni nak tunggu benda tu, penantian tu satu penyeksaan dan manusia berada di mahsyar ni dalam pelbagai kadang menurut tahap iman dan amalan mereka ni, dari segi baik buruknya tu ha, maka mereka menunggu, mereka mencarilah orang-orang yang dapat membantu untuk menyegerakan syafaat ni Nabi-nabi yang didatangi semuanya serenda. Tidak dapat memberikan pertolongan untuk tujuan ini. Satu-satunya yang dapat memberikan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu dinamakan syafaatul uzma sehingga dimulakan hisab. Kemudian ada syafaat-syafaat lain lagi. Syafaat memasuki syurga tanpa hisab tanpa hisap, hisap dah kena tapi siratul mustaqim lalu ha, tapi lalu tu macam-macam cara lah ada yang merakok, ada yang berjalan ada yang berjalan terliku, ada yang terbang macam-macam, itu juga menurut iman dan amal soleh mereka ini. jadi antara kemuliaannya, ada segolongan manusia ni, yang masuk syurga, tak tak hisap, tak kena hisap langsung tak ada langsung bahagian hisap ni, dalam hadis menyebut mereka ni ada 70 ribu 70 ribu dari kalangan umat Nabi Muhammad SAW yang ada ciri-ciri tertentu antaranya orang yang bulat tawakannya kepada Allah mereka ni akan masuk syurga tanpa hisap perkataan 70 ni 70 ribu ni pengguna bahasa Arab dia ada dua makna satu makna yang direct yang ni memang angka tu lah 70 ribu ada yang makna majaz yang ni satu jumlah yang sangat banyak yang tidak sedikit mana wallahu a'lam antara dua makna tu yang jelas Nabi sebut 70 ribu Akan masuk syurga tanpa hisap Dan ini khususnya untuk Nabi juga Kemudian ada juga syafaat ah lain Syafaat ah apa lagi? Iaitu syafaat apa ni? Mengangkat darjat Seseorang itu di dalam syurga seseorang mungkin dalam syurga tu diangkat darjatnya dengan syafaat mungkin dia orang soleh tapi tak banyak amalan nak di syurga maka dengan syafaat mungkin kerana ada sesuatu kebaikan dia dalam kaitan dengan para para nabi para rasul para awliya dan solihin. maka dengan syafaat mereka itu dajatnya diangkat dalam syurga terangkat syafaat ini, ini adalah umum untuk para nabi-nabi yang lain nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain kemudian ada syafaat lain lagi syafaat mengeluarkan orang yang sudah dimasukkan ke dalam neraka mengeluarkannya daripada neraka itu atau menghalangi dia daripada masuk ke dalam neraka diberi kemaafan kepadanya maksudnya orang ni buat salah dan tidak taubatlah tu sama ada tak taubat terlupa taubat atau sebagainya yang penting dia tidak taubat maka ada ruang pada dia atas syafaat ah ni ni syafaat ah mengeluarkan ataupun apa ni memberi kelonggokan sehingga sepatutnya di dihumbangkan neraka tidak dihumbangkan dengan syafaat ini atau dia sudah dimasukkan dikeluarkan daripada neraka itu dengan syafaat dan ini syafaat yang umum untuk para nabi dan rasul dan juga orang Islam yang lain termasuk para ulama, para para awliyah, para wali, alim ulama dan sebagainya. jadi berasaskan ini maka kebarangkalian kebarangkali yang ruangan untuk orang yang terlupa bertaubat ataupun tidak bertaubat dia mati tadi tapi dia tetap mukmin, tak muslim masih ada ruangan untuk mendapat syafaat ini. Baik, kemudian apa lagi kemungkinan yang boleh apa ni menyelesaikan masalah dia tu iaitu dengan rahmat Allah. Ke mana rahmat Allah? Ha, maka orang yang mendapat rahmat Allah ni sudah tentu ada sebab musabab dia mungkin kejujuran dia keikhlasan dia dapat rahmat Allah maka terampung dosa-dosa yang tidak ditaubatkan itu antaranya yang mungkin menjadi sebab kepada rahmat Allah itu dia buat baik setelah dia buat buruk Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha ikutilah perbuatan buruk yang telah kita lakukan tu buat tu bila terbuat perbuatan buruk tu cara salah satu cara nak kambuhnya buatlah perbuatan perbuatan baik tamhuha yang kebaikan itu akan menghapuskan keburukan itu dan banyak lagi dah sebab-sebab lain maka menjadi sebab kepada dia dapat rahmat Allah maka dengan rahmat Allah terampun okey balik kepada asal balik masalah kemaksiatan jadi saya jelaskan itu supaya menjadi ingatan kita lah Ha, bila benda-benda macam ni ni bila kita tak jelaskan lama-lama jadi lupa lah ha, jadi lupa kadang-kadang bukan tak tahu lupa tak tahu dengan lupa lain eh. jangan samakan kadang-kadang kita ingat tak ingat oh sebut oh takat lalu ingat kalau tak tahu ni tak pernah dengar tak pernah belajar ada orang yang sama kan? Atau antara tak tahu dengan lupa mana boleh tak ha, tahu lain eh. lupa lain eh. Orang tanya kita contohnya. Malaikat berapa orang? Sepuluh orang. Bilang-bilang lapang. Ya. <gadanya> dah ingat. Dah kita dah kata imam dia batal. Kita dah kata gitu. Batal imam. Tak cukup sepuluh. Ha, jadi sekarang dia dah ingat. Bila tunjukkan. Oh ni ni ingat. ingat, ingat. Ha, berarti dia tahu. Dia yakin. Cuma dia dah ingat. Jadi jangan samakan antara tak tahu dengan tak ingat ni. Benda Benda yang berbeza. Bukan saja orang awam. Kita pun kadang-kadang jadi terlepas tak ingat juga. Orang main seumur ni kadang-kadang ingat juga. Bila-bila dia ikut sembilan aja. Nabi 25 tu. Lama-lama dah sebut 22 je. Tiga orang lagi tak ada. Mana ni? Ha. Oh sana kata orang lain. Orang ustaz-ustaz mengajar pun je tanya. Dah, -dah, dah ingat kau. Apakah, apa kau tidak tahu? Ha, kalau kita pakai bahawa tak tahu, batal imam dia. Tak cukup dah lepas ni. Ha, jangan samakan itu. Hmm. wajib berkaitan dengan hal-hal itu saya merujuk kepada perkara yang wajib lah. keyakinan itu tak cukup dan sebagainya lah. jadi Syed bin Atak nak beritahu kepada kita bahawa ketaatan yang dibuat oleh manusia ini dan kemaksiatan yang dilakukan oleh mereka ini tidak merubah sesuatu pun tentang kesempurnaan Allah. Karena Allah Ta'ala bersifat maha kaya. Kalau dalam bahasa Arab, Al-Ghaniyu, ialah yang maha kaya. Ya ya yuhannasu antumul fuqara'u ilallah wa huwal ghaniyu. Wahai manusia, kamu ini berhajar. Bergantung sepenuhnya kepada Allah. Dan Allah Ta'ala itu maha kaya. Itu, itu maksud maha kaya. Tidak berhajat kepada Sesuatu pun daripada makhluk ini. Jadi berkait dengan perbuatan amal ibadah manusia ini, ketaatan manusia dan perni kemaksiatan yang mereka buat ini tidak akan merubah sesuatu pun. Ketaatan manusia tidak menambahkan kemuliaan Allah. Demikian juga kemaksiatan manusia manusia ini tidak mengurangi kemuliaannya. Ha, tetapi semua itu akan balik manfaatnya kepada manusia itu. Sama ada manfaat atau mendorak dia akan balik kepada manusia. Itulah yang hendak diberitahu oleh Syekh Ibn Atta. Sebenarnya dari sudut tasawufnya apa yang nak di, diberitahu oleh Syekh Ibn Atta kepada kita manusia kalam hikmat ini iaitu supaya kita ni melaksanakan ibadah sebaik-baiknya dengan penuh kesungguhan dengan penuh kesempurnaan sebab apa dia akan balik kita ha. kita buat molek tak molek kalau kita kau macam ginilah selalu menjadi bandingan orang kalau kita ni jadi pekerja kajian, balik ni bukan saya kata kepada semua pegawai dah. Baliknya pegawai kajian ni dia buat kerja lebih-lebih kurang lah. ha, sebab apa? Dia kerja dengan orang. Tapi kalau dia kerja tu kerja di sendiri, ha, dia buat sungguh-sungguh. Ha, dia buat molek. Sebab dia tahu dia buat molek boleh ke dia. Dia buat molek guna pun gaji banyak tu je. gaji banyak tu je, untung so boleh ke orang lain. Ha, jadi lain sikap. Maka demikianlah dalam beribadah ni bila manusia itu tahu ibadah yang dia buat itu dia akan balik atas diri dia sendiri maka dia akan buatlah sebaik-baiknya kerana dia tahu pulangannya itu akan balik ke dia juga ha, itu sebenarnya yang ingin disampaikan oleh Syekh Ibn Atta benda ini nampak simple je nampak mudah je tapi kalau kita tak ah, ha, tak nampak sekarang Ah, dia tak mari sekarang bila kita cuik, ah, dia nampak Allah Tuhan yang maha sempurna Kesempurnaan Allah Tidak memerlukan apa-apa Balik kepada apa yang sudah diterangkan tadilah Kamal dia, Kesempurnaan dia itu Maka tidak ada yang kurang lah Dan tidak memerlukan sesuatu lah Untuk menyempurnakannya Kerana sudah sempurna ha tidak memerlukan apa-apa sedang semua makhluk sebagai hamba Tuhan tetap berhajat kepada Tuhan demikianlah segala makhluk ini bila Allah Ta'ala bersifat maha kaya kiamuh binafsi wahwal ghaniyu ya maha kaya maka makhluk ini semuanya seluruhnya berhajat bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka kerana rahmat Allah Untuk kepentingan Kemuslihatan hamba Maka mengadakan perintah dan larangan Jadi Allah Ta'ala Memerintahkan sesuatu Dan melarang sesuatu Yang sebenarnya Untuk kemaslahatan manusia itu sendiri Cuma mungkin Sebahagiannya kita tahu Sebahagian kita tak tahu Kemaslahatan tu. Perintah-perintah Allah sebagai ibadat tu Kita kena yakin semuanya untuk masalah hak kita bagi Cuma ada benda yang dapat kita fikir sekarang Masalah hak dia tu Dan ada yang kita tak dapat fikir Masalah hak dia tu Contohnya macam semayang Semayang yang diperintahkan kepada kita untuk kita laksanakan Jadi kita kena ada keyakinan Bahawa perintah semayang tu sebenarnya untuk masalah hak diri kita tapi mungkin masalah tu kita tak nampak sekarang. Tak nampak mana masalah hak semayang. Main berdiri, wakong, suju, baca tu. Tak nampak mana untung atas dunia ni. Masalah ni tu. maka sebab itu ibadah-ibadah ini disebut sebagai perkara yang bersifat ta'abudi. Ta'abudi ni kita mengabdikan diri kita kepada Allah. Atas keyakinan diperintahkan Allah. Dan apa yang diperintahkan Allah itu ada manfaatnya kepada kita. tu je. Setengahnya boleh kita fikir Macam kita puasa Boleh kita fikir Turun berat, berat, berat badan sikit Sihat sikit ha, eh, Nampak, nampak sikit Kebaikan-kebaikan tu Ada benda yang kita boleh nampak Ada benda yang tak boleh nampak Tapi Keyakinan kita sebagai seorang Muslim Sebagai seorang mumin Hendaklah kita yakini bahawa semua Perintah-perintah Allah dan larangannya itu Mengandungi masalah untuk diri manusia sama ada yang boleh kita fikirkan atau yang kita tak boleh fikirkan sekarang ni. mengadakan perintah dan larangan itu sedikit pun tidak berguna atau merugikan bagi Allah Subhanahu wa taala. jadi inilah yang perlu kita fahami. Perkara ini ni kalau kita tak jelas molek ada kemungkinan orang akan faham macam tadi ibadah yang buat oleh manusia ni sebagai ramai orang buat ibadah maka dirasakan sebagai meninggikan kemuliaan Allah. Kalau tak jelas molek ada kemungkinan ada orang akan berfahaman seperti itu nanti. Maka kita kena jelas benda ni dengan baik. Dalam hadis kursi Allah berfirman hai hamba-ku andaikan orang yang pertama hingga yang terakhir dari kamu Hak pertama siapa dia? Adam AS Sebelum Adam tak ada manusia Jangan ingat Ada lagi seorang manusia Adam ni awak tak tahu je ha? Jangan pakai apa tu ha, Jangan pakai Kalau ada main sosial-sosial gitu tu Ada orang sebelum Adam ni Cuma tak ada tak, Orang tak kenal Tak tahu je <tuh -tuh. Manusia pertama Adam AS Ada pun yang lain dari Adam Adalah seperti golongan jin, mereka itu mendalui manusia. Mereka sudah menghuni dunia ini Sebelum manusia menghuninya ha, Itu cerita lain ha, Sekarang ni kalau manusia Nabi Adam lah Nabi yang pertama Manusia pertama Jadi Orang yang pertama Hingga yang terakhir dari kamu Yang terakhir Tidak ditentukan siapa Di kalangan manusia ini Kiamat lah Akhir sekali itu Siapa dia mati akhir sekali Tidak ditentukan Baik Manusia dan jin Jin semua berbuat setakwa takwa yakni sebaik-baik hati orang di antara kamu manusia pertama daripada manusia pertama sampai manusia yang terakhir bukan, bukan saja melibatkan manusia bahkan menyebabkan golongan jin juga anda kata semuanya ini melakukan ibadah yang sebaik-baiknya maka yang demikian itu tidak menambah kekayaan sedikit pun Berbanding dengan raja-raja dunia ini Maka bila ramai orang, ramai pengikut, ramai masyarakat ahli yang kaya, yang yang apa ni, yang berkemahiran, maka menguatkan kerajaan tu. Nah, itu bandingan dengan dunia gini. Jadi jangan dalam kisah ni nak ha, banding dengan Allah Taala. dalam kisah ni macam ni. Sipi ha, dunia macam itulah. Semakin ramai orang yang berkepakaran dalam negeri tu, maka dilihat kerajaan tu akan memberi kekuatanlah kepada penguasanya. Dan sebaliknya Jika semua itu berbuat sejahat-jahat perbuatan Buat jahat belaka Daripada manusia pertama sampai manusia terakhir Bukan saja manusia termasuk jin buat jahat belaka Tak ada sesuatu jadi baik Sejahat-jahat perbuatan seseorang di antara kamu Dia buat perbuatan jahat yang paling jahat sekali Maka yang demikian itu tidak mengurangi kekuasaan kerajaanku yakni kerajaan Allah sedikit pun. Ini huraian penjelasan secara yang lebih lebih detail sekilah tapi intinya jelaslah bahawa segala ketaatan yang dibuat oleh makhluk dan kemaksiatan yang mereka buat tidak merubah tidak mengurangi kesempurnaan, tidak menambah atau mengurangi kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Ha. Tidak mengurangi kekuasaan kerajaanku sedikit pun Kecuali sebagai kurangnya air laut Jika diambil dengan jarum ha. Sebenarnya Tamsilan ini tamsilan umum Jangan pakai cip cip matematik ha. Soalnya Kalau air laut tu kita ambil dengan jarum Lekatlah setitik Tapi air itu tak nampak kurang lah Hak nak kabarnya Jangan pakai CPA matematik. Setitik pun kurang kau. Ha. <laughs> pakai matematik, jangan lalu. <laughs> jangan pakai apa, apa tu. Ini bukan maksud. Nak kabarnya, ambil sikit jagung, ambil air jagung setitik tu pun tak akan mengurangi. Tak nampak kurang pun. Ha, tu. Itu yang saya beritahu. Jadi, tamsilan-tamsilan macam ni, awak cedek dah lalu, payah kau. <laughs> dia pakai CPA matematik. Kalaupun anak pok, tetap hilang setitik. <laughs> kurang kau sikit. Ah. Ha. Ha, itu. Jadi itu bukan bukan yang hendak disampaikan, bukan yang hendak di, dinyatakan. Hai hamba-Ku, sesungguhnya amal perbuatanmu aku catat untukmu. Segala amalan kita ini dicatat. Kemudian aku serahkan kembali kepadamu. Dicatat akhir sekali akan balik kita juga di akhirat. Kitab kita ni ada orang ada orang terima kita tulis amalan dia secara berdepan ada orang terima kod belakang Ah, ha. tengok kadang lah hak molek terima kod depan hak uduh terima kod belakang kadang terima kita lain-lain nak beritahunya setiap manusia ni ada catatan di belaka catatan-catatan amal baik ke buruk ke dan catatan tu akan balik ke dia juga dia akan tengok balik catatan tu buku catatan ni maka sebab itulah Aisyah meriwayatkan daripada Nabi SAW Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaron kasira. Manusia ni tak ada lagi daripada salah. Sama ada orang, -orang tahu dok, orang, orang tahu ke, orang dok tahu ke, aib manusia ni dok lagi. Lebih-lebih lagi kaibang kita orang dok tahu. Kalau dibuka semua malu kita kaibang kita ni. Malu kita, banyak kaibang kita. Tapi ditutup tapi di akhirat nanti semuanya itu ada dalam catatan. Tapi Aisyah meriwayatkan dua Nabi. Tuba liman wajara fi sahifatihi istighfarun kasira. Sangat beruntunglah orang yang mendapati di dalam catatan buku amalan dia itu. Di akhirat nanti banyaknya catatan istighfar dia itu. Yang istighfar dia, taubat dia itu banyak. Dia istighfar, dia taubat. Kemudian sampai masa dia jatuh lagi cerita lain. Dia istighfar lagi, taubat lagi. Tapi banyak catatan istighfar tu dalam buku catatan Aisyah kata apa? Kata Nabi seperti yang Aisyah riwayatkan, "Tuba, sangat beruntung orang ini." Sangat beruntung. Ha. Sebab itu dalam tarekat-tarekat tasawuf mereka mengajar para murid untuk melazimi istighfar. Sebelum berzikir disuruh beristighfar dulu, melatih. Ha. dengan menghadirkan hati, mudah-mudahan itu menjadi taubat terlibat dengan kejahatan lain lepas tu tu itu halanya lagi cuba lagi istighfar, mudah jadi istiqomah ha kenapa kerana tadi beruntung hari ni mungkin tak nampak ah untung ni dah akhirat nanti orang yang mengekali istighfar ini, ini sangat beruntung mereka ni yang banyak catatan istighfar dalam buku catatan amalan mereka ni ha. Maka sesiapa yang mendapat kebaikan hendaknya mengucap alhamdulillah. Ha. Disuruh apa pun nikmat yang kita dapat ungkapan sebagai menyatakan kesyukurannya adalah alhamdulillah. Itu sebenarnya terjemahan daripada kesedaran dan keyakinan hati kita. Keyakinan kita, kefahaman, keyakinan dan kesedaran hati kita bahawa kita telah diberi nikmat oleh Allah. Kita faham benda tu, kita yakin benda tu, kita sedar benda tu, kita telah diberi nikmat oleh Allah. Maka terjemahannya yang akan timbul kat muluk ni ungkapannya alhamdulillah. Dan sesiapa yang mendapatkan kejahatan maka jangan menista kecuali dirinya sendiri. Anda kata buku catatan tu banyak kebaikan, syukurlah alhamdulillah. Tapi kalau dalam catatan buku amalan dia itu Banyak keburukan jangan dicelalah Kecuali diri ini sendiri Sebab apa? Segala apa yang dibuat tu akan balik kepada tanggungan diri sendiri Sama ada manfaat ke ataupun mudarat Demikianlah kalam hikmat Syed bin Atok yang ke-223 Kesimpulan daripada kalam hikmat Syed bin Atok ini Pertama sekali nak menyatakan bahawa Allah Ta'ala itu maha sempurna dan kesempurnaan Allah Taala tu tidak berkait dengan hal-hal yang berkaitan dengan makhluk ni. Segala kebaikan yang dibuat oleh makhluk, segala ketaatan atau kemaksiatan yang dibuat tidak merubah kesempurnaan Allah. Tidak menambah atau mengurangi kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang ingin disampaikan oleh Syekh Ibn Atta. Kemudian rentetan ataupun apa ni satu hal yang berkait dengan apa yang nak diberitahu Syekh Ibn Atta ni tujuan sebenar dia beritahu begini ni selain daripada kita ada keyakinan yang betul tadi tu iaitu hendak menjadi satu dorongan kepada kita lah supaya kita ni berusaha lah untuk buat kebaikan sebaik-baiknya sebab apa? kerana kita tahu pulangan dia tu akan balik kita sebagaimana orang yang bekerja dia lah pengaruh syarikat dia akan buat kerja sesungguh sebab dia tahu hutung dia, dia boleh ke dia tak boleh ke orang ha, berbeza dengan kerja dengan orang lain dia buat utung banyak pun boleh gaji Utung boleh orang lain lah ha, Itu lain kadang Kemudian kalam hikmat Syekh bin Atta' yang ke-224 Kata Syekh La yazidu fi izihi iqbalu man aqbala alaihi Wa la yang min izihi idbaru idbar Ini ada salah catatkan sekali itu dilihat dengan zal sebab dal wala yang kusu min <Susukainya> izihi idbaru bukan kita saya tulis azbar itu sila eh? Kan? idbar idbaru man adbaru anhu maksudnya tidak menambah kemuliaan yakni kejayaan tidak menambah kemuliaan atau kejayaan Allah apa pun datang atau menghadapnya orang taat kepadanya dan tidak mengurangi kemuliaan Allah Menjauhnya orang yang menjauh daripadanya Baik Kalau hikmat Syekh Ibn yang ke-224 ni Lebih kurang juga lah Dengan kalau hikmat yang ke-223 tu ha, Cuma dia fokus kepada aspek lain sikit Tapi benda yang sama Iaitu nak dinyatakan bahawa Penerimaan manusia ni Manusia menerima seruan agama Allah ni orang menjadi beriman, bertauhid penerimaan makhluk ni tidak menambah sedikit pun pada kemuliaan Allah demikian juga penolakan penolakan makhluk ni orang tak beriman, orang jadi kufur dan sebagainya tak terima dakwah dan sebagainya itu sedikit pun tidak mengurangi kemuliaan Allah SWT jadi dengan erti ramah ke orang yang beriman tak ramah kepada orang yang beriman itu tidak merubah sedikit pun kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Ha, jadi sebab itu kita dalam tugas berdakwah ni mengajak manusia untuk beriman dan beramal soleh. Jangan fikir sangatlah ramah ke sikit. Jangan fikir. Yang penting kita buat yang disuruh. Ha, itu yang pentingnya. Ha, jangan itulah orang ramah. Bila ramah suka hati. Tak ada orang sedih. Ha, jangan pakai buah tu buah tu tu memperlihatkan ketidakarifan kalbu kita kita tak arif man kerana kita dah lari dah lari lari terbabah sikit bila duduk tengok pada sambutan orang kita pandang situ kucar punah kita kita mengajar ke kita suruh orang ke jangan pandang ke orang tu orang mari ke orang tak mari ke ada ke tak ada ke mendapat sambutan ke dan dapat sambutan ke jangan fikir Fikir situ Dari segi tasawuhnya terbabah Dari segi akidah tak babah lagi Tapi dari segi tasawuhnya Kita babah dah tu Lagi dah tu Tapi badak babah dan tasawuh ni Kalau lok lama Ia boleh borak juga Sudah Ia akan pergi kepada rosok Dari segi muamalat pulak Ibadah pulak Ha, kalau lok lagi, ia menarak lagi. Boleh bawa kepada hal, -hal kerosokan yang lebih besar lagi. Macam kenderaan juga lah. Kerosok sikit-sikit, tak pergi baiki, lok dulu. Lepas tu ia menarak, kau menarak. Akhir kali belanja besar lah tu. Ha, belanja besar. Ki lok kerosok sikit. Maka dengki macam ni juga. Syekh Ibn Atta beritahu kepada kita, penerimaan manusia ni, atau penolakan mereka itu, tidak menambah kemuliaan Allah. Jadi, kita sebagai orang yang mana orang yang ada ilmu yang mengajar orang orang yang berdakwah mengajar orang kepada kebaikan maka jangan dia pandang sambutan orang ni orang sambut ke orang tak sambut ke jangan endah jangan endah jangan hera sebab apa semua itu tidak menambah apa-apa pun tentang kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni kalau dapat buah ni mari sedih. Macam buah ni, ni orang kau tak duk ni. <laughs> orang kau tak doh, Ada Ataupun sambutan kau aku orang ni. Hei, lemah semangat lalu dah. Tanda tu. Tanda hati kita tidak teguh ke arifannya. Tu pandang kau orang. Bila orang ramah pulak, sego. Ho, oh, segur. Oh, jadi, orang bangun jadi nopak. <laughs> nopak je, segur dah lalu. Bila orang kau ramah ni, orang, -orang ramah ni, tidak sedar, kena tipu. Tak sedar terpedaya dengan sambutan orang ni. Ini bahaya juga ni. Sambutan orang ni bahaya juga ni. Ha, terutamanya dalam urusan dia dengan Allah Ta'ala lah. Bahaya. Bukan tak bahaya ni. Ha, sebab tu kena belajar tasawuf dalam perkara ni. Jangan endah. Sambutan orang ke orang tak sambut ke. Kita tak mengaji buah ni. Kita akan sedih lah bila tengok tak ada orang. Ataupun orang tak sambut. Ataupun Orang sepelek bukan tak sambut. Dia sepelek kau lain pula. Dia kritik pula macam-macam. Ah, ha, kau sedih lagi. Bila orang sambut kau suka hati. Lepas tu bila lama dah lalu jadi sombong pula. Jadi bangga pula. Menyakit belaka ni. Ha, sebab tu Syed Mata Ini semua tidak akan menambah kemuliaan Allah. Maka jangan pandang situ. Yang penting apa tugasmu. Apa tanggungjawabnya. Ha, itulah yang perlu ditunaikan. Jadi oleh kerana sudah maksudnya waktu ini insya-Allah kita peristafkan ini dulu dan insya-Allah akan bersambung huraian kitab ini pada kuliah-kuliah yang akan datang. Aku lu kauli hadza bastafallahu wa'azimu li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.